Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, pada video kali ini kita akan mempelajari mengenai kitar air. Okey, sebelum kita pergi dengan lebih lanjut, macam biasa kita tengok dulu video. Air yang terdapat di bumi telah wujud dalam suatu tempoh masa yang lama dan alam semula jadi secara berterusan telah mengitar semula air melalui kitar air. Kitar air bermula dengan penyejatan air daripada laut dan tasik. Wap air naik ke atmosfera menjadi sejuk dan terkondensasi untuk membentuk awan. Apabila terlalu banyak air telah terkondensasi, air jatuh semula ke bumi sebagai hujan atau salji. Ini dipanggil kerpasan. Apabila air hujan jatuh ke tanah, ia mengalir di permukaan tanah ke dalam anak sungai dan sungai. Selain larian air, air juga diserap ke dalam tanah dan terkumpul di dalam laut dan tasik. Kemudian, ia tersejat dan kitar itu bermula lagi. Apakah peranan benda hidup dalam kitar air? Haiwan menjalankan respirasi dan perkumuhan, pembuangan air kencing dan perpeluhan yang membantu meningkatkan kandungan air di dalam atmosfera. Tumbuhan menyerap air melalui akar dan wap air dibebaskan ke dalam atmosfera melalui transpirasi. Ini membantu meningkatkan kandungan air di dalam atmosfera. Akar tumbuhan memegang tanah dengan kuat untuk memperlahankan aliran air di bawah tanah. Ini membantu mencegah hakisan tanah. Daun-daun gugur boleh digunakan untuk menutup permukaan tanah bagi mengurangkan kadar penyejatan. Ini membantu mengekalkan tanah lembap. Kita pergi pada bahagian nota ringkas. Kita nak kupas mula apa yang terkandung di dalam video sebentar tadi. Yang pertamanya, kitar air ini dia bermula daripada proses air ni dia menyejat daripada lautan dan tasik. Okey, bukan lautan dan tasik je. Apa-apa je air yang ada di atas muka bumi ni, daripada pakaian yang basah, daripada peluh kita, daripada lopak air dan sebagainya yang ada di atas permukaan bumi ni. Okay, kemudian wap air itu akan naik ke atmosfera melalui proses penyejatan. Okay, kemudian wap air itu menyejuk dan terkondensasi untuk membentuk awan. So, apabila lama kelamaan, awan itu menjadi semakin besar dan menjadi semakin berat. So, kemudian ia turun semula sebagai hujan atau nama lainnya ialah sebagai kerpasan. Okey, apabila hari hujan ni pula, okay, air hujan yang mengalir atas tanah tu dia akan membentuk satu larian air. Okey, larian-larian air ini dia akan bergabung dan kemudiannya membentuk satu sungai. Okey, kemudian sungai-sungai tersebut mengalir sampai lah ke penghujungnya dan berkumpul untuk menjadi suatu tasik, kolam ataupun terus kepada lautan dan sebagainya. Selain daripada hujan yang turun sebagai larian air ini, air hujan ini juga akan meresap ke bawah tanah dan kemudiannya juga berkumpul di dalam tasik atau lautan dan kolam yang sama. Seterusnya, peranan benda hidup dalam kitar air. Okay, yang pertamanya, haiwan-haiwan ataupun tumbuh-tumbuhan ini dia menjalankan respirasi dan perkumuhan, iaitu melalui pembuangan air kencing ataupun melalui perpeluhan. Okay, proses ini membantu meningkatkan kandungan air dalam atmosfera. Okay, bagaimana? Okay, kalau melalui respirasi, contohnya haiwan ini dia menyedut gas oksigen dan dia membebaskan gas karbon dioksida berserta wap air. So, wap air ini membantu mengekalkan kitar air di atmosfera. Okay, sama juga macam tumbuhan. Tumbuhan ini melakukan respirasi yang sama macam kita, iaitu menyerap oksigen juga dan membebaskan karbon dioksida dan juga wap air ke atmosfera. So, proses ini membantu meningkatkan kandungan air dalam atmosfera kita lah. Okey, seterusnya, tumbuhan menyerap air melalui akar dia. Okey, dan air ini dibebaskan ke atmosfera melalui transpirasi. So, ini membantu meningkatkan kandungan air juga dalam atmosfera. Okey, seterusnya untuk gambar rajah yang kedua ni, okay, akar ni dia membantu untuk menghalang hakisan tanah. Okay, bagaimana? Okay, akar tumbuhan memegang tanah dengan kuat dan menjadikannya tanah lebih padat. Okay, ini memperlahankan aliran air di bawah tanah
dan menghalang akisan tanah. Okay, kalau awak puasan, di setiap lebuh raya ini, setiap bukit yang ditarah itu mesti ditanamkan dengan rumput. Okay, sebab dia tak nak bagi akisan tanah berlaku kat situ. Sebab apa? Rumput itu, akar dia itu akan memegang tanah pada lereng bukit tersebut. So, ini mengelakkan daripada akisan tanah. Okay, seterusnya, okay, daun-daun gugur juga membantu mengurangkan kadar penyejatan. Okay, bagaimana? Okay, daun-daun yang gugur ni dia boleh digunakan untuk menutup permukaan tanah bagi mengurangkan kadar penyejatan. So, ini membantu menghalang tanah daripada menjadi kering. So, kalau untuk beberapa negara, kayu-kayu ataupun pokok-pokok yang dah mati ni, dia akan kisar dan habuk-habuk pokok kayu tersebut, dia akan letak di bahagian permukaan tanah, terutamanya di bahagian tanah di tepi-tepi jalan raya. So, ini akan mengekalkan kelembapan tanah di kawasan tersebut. So, kalau tak ada, kalau katalah permukaan tanah di kawasan lebuh raya itu kering, so, apabila musim panas tiba, permukaan tersebut dia akan menjadi berhabuk. Seterusnya, kita pergi kepada bahagian praktis. Okay, soalan pertama, apakah langkah-langkah yang terlibat dalam kitab air? Okay, langkah yang pertama, iaitu proses penyejatan. Okay, air dari laut dan tasik naik ke udara dan bertukar kepada gas, iaitu wap air. Okay, proses yang seterusnya ialah proses kondensasi. Okay, apabila wap air di udara menyejuk, ia membentuk titisan air ataupun awan. Okay, seterusnya kepada kerpasan, iaitu air hujan. Okay, air dalam bentuk hujan turun dari awan di langit. Okay, kemudian pengumpulan. Okay, air hujan turun semula ke dalam air sungai, tasik dan lautan. Okay, sebahagian daripadanya bergerak ke bawah tanah dan meresap ke dalam sungai, tasik dan lautan. Dan yang terakhir sekali ialah transpirasi. Okay, akar tumbuhan menyerap air dan lebihan air dikeluarkan sebagai wap air melalui daun-daun. Okay, soalan kedua. Okay, bagaimanakah haiwan-haiwan ini membantu meningkatkan kandungan air dalam atmosfera? Okay, jawapannya ialah yang pertamanya melalui respirasi. Okay, semasa respirasi, haiwan-haiwan membebaskan wap air ke atmosfera. Keduanya melalui perpeluhan. Okay, peluh menyejat dari permukaan kulit sebagai wap air. Okay, dan yang ketiganya ialah pembuangan air kencing. Okay, apabila haiwan-haiwan membuang air kencing, kandungan air tanah meningkat. Okay, kemudian wap air memasuki atmosfera melalui proses penyejatan. Okay, soalan ketiga. Lengkapkan maklumat untuk menunjukkan peranan tumbuhan dalam kitab air. Okay, isikan tempat kosong dengan satu perkataan. Okay, tumbuhan menyerap air melalui akar. Dan air dibebaskan ke atmosfera melalui transpirasi. Ini membantu untuk meningkatkan kandungan air dalam atmosfera. Soalan keempat, bagaimanakah tumbuhan memperlahankan aliran air di bawah tanah dan menghalang akisan tanah? Okay, jawapannya, yang pertama, akar tumbuhan menjadikan tanah lebih padat. Okay, akar memegang zarah-zarah tanah bersama dan menjadikannya lebih padat. Okay, ini mengurangkan larian air permukaan dan mengurangkan akisan tanah. Okay, yang keduanya ialah, daun-daun gugur ni memegang tanah dengan kuat. Okay, salah. Okay, yang ketiganya ialah akar tumbuhan memegang tanah dengan kuat. So, yang ini betul. Okay, akar tumbuh ke dalam tanah mewujudkan struktur kuat yang memegang tanah di tempatnya. Okay, soalan yang kelima. Okay, apakah peranan tumbuhan dalam kitab air? So, kat sini ada dua jawapan yang kita kena pilih. Okay, yang pertamanya, dengan meningkatkan aliran air di bawah tanah. Okay, salah. Dengan menghalang tanah dari menjadi kering. Okay, betul. Okay, daun-daun gugur daripada pokok membantu mengurangkan kadar penyejatan dan mengekalkan kelembapan tanah. Okay, yang ketiganya ialah dengan meningkatkan kandungan air dalam atmosfera. So, yang ini betul. Okay, tumbuhan menjalankan transpirasi yang membebaskan wap air ke atmosfera.
Dengan menutup tanah dan menjadikan tanah tidak subur. Pun salah. Dengan menutup tanah dan mengurangkan kadar penyejatan. Yang ini betul. Okay, dengan menutup tanah dan meningkatkan kadar penyejatan. Pasti salah. So, jawapannya yang ketiga ni. Okey, alhamdulillah. So, dengan ini sekian saja video pembelajaran kita pada kali ini mengenai kitar air. So, kita sambung semula pembelajaran kita pada video-video akan datang. Sekian saja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.